Jabatan Perikanan kita ialah untuk menjadikan Malaysia salah sebuah daripada negara yang terlibat dalam industri tuna. Dan sudah tentu hari ini kita dapat bersama di Sate Station yang selama ini terkenal dengan sate dagingnya, sate ayamnya. Hari ini ada satu tambahan iaitu sate tuna. Dan ini adalah perubahan sejarah kepada Sate Station. Dan mencipta bahawa tuna bukan untuk buat sandwich, tuna untuk masukkan dalam can ataupun dalam tin, tetapi hari ini diperkenalkan satu produk yang saya rasa dia cukup lazat.